Assalamualaikum semua. Okey, dekat Langkawi ada satu hotel tu. Nama dia macam dalam hutan. Tapi tepi jalan je. Abang tengok tu, abang cerita manis nak cerita apa tu. Dia baru check in je tu. Hai. Saya Haji daripada Rehat TV. Okey, hari ni kita berada di Bandar Kuah Langkawi. Okey, dan kita akan check in ke Rainforest Hotel. Okey. Aku tengok kan. Hotel ni nampak dengar nama dia macam dalam hutan kan. Tapi dia bukan kat dalam hutan. Dia betul-betul kat tepi jalan. Tengok tu. Senang nak nampak. Okey, jom check in. Best ni hotel ni, walaupun 2 tingkat tapi dia sediakan lift. Oh, memang best, mudah untuk orang yang pakai wheelchair maupun yang warga emas. Selain daripada tu, hotel ni juga menyediakan lobby di bawah hotel. Lobby tu terletak di sebelah lobi saja. Jadi kebersihan pakaian anda semasa datang bercuti di Langkawi terjamin. Okey, ni ruang tamu dia. Dia cantik. Ini bilik untuk 2 orang. Menarik. Tapi bilik sebelah lagi tengok. Bilik ni untuk 3 orang. Kita buka lampu. Tu dia. Cantik no. Kat dalam ni ada toilet. So dekat ruang tamu pun ada toilet juga satu. Kita lepak sat. Tengok TV apa lu.